Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin memberi jaminan akan memberikan sokongan penuh kepada penggantinya, Ismail Sabri Yaakob. Menerusi catatan di media sosial selepas menerima kunjungan Ismail hari ini, Muhyiddin berkata dia membantu Kerajaan Perikatan Nasional untuk berkhidmat kepada rakyat. Saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada beliau atas pelantikannya sebagai Perdana Menteri. Saya memberi sokongan penuh kepada beliau dan insya Allah akan terus membantu Kerajaan Perikatan Nasional menyampaikan khidmat yang terbaik kepada rakyat, khususnya dalam tempoh pemulihan negara, kata Presiden Bersatu itu. Terdahulu, Ismail yang mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-9 hari ini, melakukan kunjungan ke kediaman Muhyiddin di Kuala Lumpur.